Tengah jenuh alam yang lama, Animask anime kali ini jenuh jadulai barai. Jom ni nasebime anime kalau The Hidden Dungeon Only I Can Enter ya episode 7 macam barai. Episode 7 ni sama ada mana kena kuma. Jangan tua bodoh Emma kan Noir gula kau kebi. Noir tu yang cina ini ni takkan sega Emma gunu sedeh. Apian gunu cula ada Noir gua Emma kapi pelai bi. Noir le tak suan entah tua kan. Terus ni awal jangan gua jalan. Jangan gua jauh dari Maria dulu ni tui kan. Terus kan Noir gua cium tenjang tapi obi. Sami buat sihir jangan gua lepas biak kere. Emma Alina kan ada ni gua mana bi. Terus gua sami buat ni patah deh jari gua simpia kan. Terus sami buat ambus suan. Siapa ni terdah waya sebaik tungku gua jual bulu jangan biak kere. Enak jang Emma ni Noir kan siapa terdah wapi deh. Mina kaya sebaik ni gua siapa sompia lai bi. Mina kasi ni aku ia buat Lola si kau tua kere. Lola si kau jauh do. Lola kat tu yang lupa kain beti apa cerita. Sarah sih nasi kamyan ni dah kau tui layar eh. Sarah ha Lola yang senja tu dia kau tulu piang musuh bi. Tukar senja tu pun sih. Kau tu ejo suku jauh ada kau. Lola kau lajuan ni kira jauh. Lola kat dua tahun ni kira apa cerita. Alu dua tahun ni dah Lola kau Sarah kau. Kau Lola dah naula kau tu ejo suku jauh kaya. Tukar naula Lola yang luli kau meludo bulu kiri bi. Lola dah melayak kaya. Noir kau tu kau bebu piala itu. Lola lelak kan lagi. Noir tu kau tu kau kunyi bebu piala. Lola kau kunyi buat Noir tu letera wari mianji kau ni neng kaya. Teru ya sami buat Mina kau ni ni muzik zare. Mina kau ni ni buat Noir tu kalau ni mianji kau buat kau tangjau sendiri. Mina kau tangjau tu kau mian kau re. Tangjau bi dua re nak kau kau turu isi ben ni ni nang kebi. Noir tu kau nak kau yang latihan ni kau turu sami buat tu esok kau. Jangan sih bayi ni kau lula nang anglo. Senjata tu pergi kau pilih de. Tapi mana sarwajar hari emak dia lula tak kau tani dia aja. Lula le Noir kau senjua macam bi. Noir kau kan kau dah kau kau. Tukar kau kan cina lukaan luar ker kau pilih de. Emak lula kau Noir kau supah kau tuan cahai bi. Noir kau tak kuat kah? Tukar kau ni pun ikhaya de. Emak Noir le atas suami emak dia tua bi. Tukar lula le luar dia aja. Lula kau sih bujang jual ikan. Esok kau cari lula le hati tua bi. Noir kau nenai de. Enam malam Noir le lula nanya buat tu. Olivia siapa aku ni tangan ikhaya de. Olivia kan lula kau yang kau nanti masih ada tua kau ni nemu cium bilai bi. Adi tu lula de skiri kau le tembi lai de. Olivia tembi lai de skiri kau. Noir kau cakap sama sah dong jibi. Tu jauh bilau thnya acai mara, kau nanti kota lagi deh. Tu kau nanti kau jauh deh acai mara, tu sana kau malih dia kau Noir kucing ni kebi. Episode sebenar Emma episode lagi deh. Apa ugam mara? Mulan doa le Luna kau, Noir kau impian lagi boleh. Luna ye engkau jauh do, Luna kau Noir kau ia botong cahai bi. Tu mak ingat pihok henti Noir kau sama pihok nani kere. Asal ni jisuk bihak cahlo tengah jenuh alungu, tu baju tu tensi barai.